Hello guys, welcome back to ZK guys. Hari ni aku nak kemas aku punya tempat repair kereta ni. Okay, terlampau bersepah sangat. Aku punya bekas panah pun dah tak tersusun, terlampau bersepah. So hari ni aku ada beli satu trolley ni bawa sampai daripada berat, dia tahan berat ni. Sikit. Okay, trolley ni baru je sampai tadi. Shopee Express hantar. So kita unboxing dulu, tengok apa isi dalam ni. Aku nak organize sikit aku punya spana-spana, nak susun. Look at that. Oh lama calar sikit. Kena aku punya tools. Okay, ni antara barang-barang. Tak ada manual, tak ada apa. So kita pasang dia ni dulu.
Okay guys, dah siap aku pasang troli ni. Cuma dia punya skru aku belum ketatkan lagi. Okay, keadaan depannya. Okay, kanan kiri. Okay, sekarang aku nak ketatkan dia skru pula. Okay guys, aku dah penat. Okay, ni barang-barang apa yang aku dah susun kat dalam troli ni. Okay, sampai sini lah video aku untuk kali ni. Terima kasih kerana menonton sampai habis. Jumpa lagi di next video. Jangan lupa tekan butang subscribe. Okay, peace.